dengan perniagaan Puan Maria menjual tudung ni. Eh? Kedai Tudung Maria. Okey awak sebagai accountant awak telah bertanggungjawab untuk merekod uh, uh, apa account bagi kedai Tudung Maria ni kan. Sebelum ni awak dah rekod pengenalan. Okey sekarang tiba-tiba awak lihat satu dokumen. Dokumen ini dikenali sebagai invoice. Okey. Alright. Invoice ni kalau awak lihat di bab tiga dia merupakan satu dokumen bila urus niaga beli atau jual secara kredit. Cikgu ulang. Beli atau jual barang secara kredit. Barang apa kita tak tahu. Kita kena tengok dulu invoice. Apa dia beli, apa dia jual. Secara kredit bermaksud secara hutang. Okey. Sekarang ni kita nak lihat invoice ni dia beli ke dia jual. Urus niaga ni beli ke jual. Ha, senang je. Pertama awak lihat asal kesalinan. Kalau asal kita terima daripada orang. Bila kita terima daripada orang, maksudnya kita beli barang. Okey? Satu lagi awak boleh lihat. Kalau kita terima dokumen daripada bukan nama kita, bukan nama kedai Tudor Maria, maksudnya kita telah beli barang dengan kedai perabot Yakiko. Okey? Boleh macam tu. Dua dua cara lah nak lihat sama ada kita beli ataupun kita jual uh, bagi dokumen invoice ni. Tapi ramai-ramai rasanya dia akan lihat asal ataupun salinan. Ada murid dia akan tengok alamat tu siapa. Kalau kita, maksudnya kita jual. Kalau orang lain punya nama di atas, maksudnya kita telah beli. Hmm, mana-manalah yang janji awak boleh faham cara merekod. Kemudian kita lihat tarikh. Oh, Puan Maria beli tarikh pada 2 hari bulan 1. Oh, Puan Maria beli apa ni? Beli rak pameran 20, banyaknya. Beli meja kaunter satu. Okey, sekarang ni Puan Maria dia bukan beli barang niaga. Barang niaga Puan Maria adalah tudung. Puan Maria menjual tudung. Kalau dia bukan beli barang niaga, sekarang dia beli apa? Dia beli aset iaitu rak pameran dan juga meja kaunter. Bila beli aset secara kredit kita kena masuk dalam buku catatan pertama memanglah kena masuk buku catatan pertama buku catatan pertama yang kita perlu masuk adalah jurnal am cikgu ulang bila kita beli bila beli barang secara cikgu ulang bila beli aset secara kredit masuk dalam jurnal am boleh Okay, jom kita record. Okay, kita lihat jenaam. Ingat lagi format jenaam. Hmm? Ah, uh, yang January satu tu, urus niaga sebelum tu memulakan perniagaan. Okay, sekarang kita nak record dan jenaam. Sebelum tu kita garis dulu. Ha, nampak? Cikgu garis bawah tu. Supaya kita ada beza uh, urus niaga yang pertama dengan urus niaga kedua. Okay, tadi dua hari bulan kan? Besarnya dua. Dua hari bulan kan? Kita kita tengok balik invoice. Okey, dua hari bulan betul. Kemudian sekarang ni kita nak rekod debit tu apa? Kredit tu apa? Butiran debit tu apa? Butiran kredit tu apa? Okey, pertama kita beli apa? Kita beli rak pameran. Kita beli major counter. Maksudnya kita telah beli perabot. Maksudnya bila kita beli perabot, aset kita bertambah. Bila aset bertambah, aset berada di sebelah debit. Betul? Kemudian kita beli secara kredit. Kita beli secara hutang. Hutang kita bertambah. Hutang kita kepada siapa? Hutang kita kepada kedai perabot Yakiko. Kedai perabot Yakiko ni adalah akaun belum bayar. Jadi akaun belum bayar bersifat kredit. Jadi kita akan tambah hutang kita di sebelah kredit. Berapa jumlah? 1710. Ambil jumlah ah ha, dalam invoice kita ambil jumlah. Jangan ambil yang atas-atas tu kita ambil perkataan jum jumlah. Okey, sekarang kita record. Pertama debit perabot berapa? 1710. Kredit adalah kedai perabot Yakiko. iaitu 1710. Ingat lagi tak cikgu sebut general arm mesti kena balance. Debit kredit tu mesti kena balance. Nah, ha? mesti sama. Debit dan kredit tu mesti sama jumlah. Okey. Kemudian keterangan kita nak tulis siapa? kita beli aset bukan semasa secara kredit. Belian aset secara kredit pun boleh. Beli aset bukan semasa secara kredit boleh. Tak ada masalah. Beli beli aset secara hutang boleh. Tak ada masalah. Janji dia ada kaitan dengan urus niaga dua hari bulan itu. Boleh? Hmm? Cikgu ulang, invoice, beli barang, beli aset secara kredit, masuk dalam jurnal am dan sekarang kita akan post ke ledger. Jom. Okey, sekarang kita akan post ke lejer butiran uh, urus niaga kedua ni. Okey, ingat lagi cikgu sebut butiran dalam jurnal am akan jadi tajuk dalam lejer. Okey, kalau perabot, butiran perabot dia akan jadi account perabot. Kalau kedai perabot Yakiko, dia akan jadi account Kedai Perabot Yakiko. Bagi nama akaun belum bayar dan akaun belum terima, awak tak perlu tulis perkataan akaun di depan tu. Uh, macam cikgu tulis ni, Kedai Perabot Yakiko saja. Tak perlu letak perkataan akaun. Okay? Kenapa? Awak boleh tanya cikgu awak sendiri. ya. Okay? <laughs> Seterusnya, um, kalau jenak am, Awak tulislah dalam buku nota awak, jurnal am, kalau rekod dan jurnal am, dia ada di sebelah debit, post debit Kalau kredit, dia post kredit Seperti yang cikgu sebut dalam video uh, sebelum ni Okay, yang debit kita akan post ke debit Yang kredit kita akan post ke kredit Okay, kita lihat akaun perabot Sebelah debit uh, Tarikh, butiran Dan juga RM Okay, butiran Cikgu letak kedai perabot Yakiko Sebab kita beli perabot hutang daripada dia Okay, awak lihat kedai perabot Yakiko Bagaimana cikgu record Butiran cikgu letak perabot sebab Kenapa kita buka kedai perabot Yakiko? Sebab kita telah beli perabot secara hutang. Okey? Balance. Nampak? Prinsip catatan bergu dipatuhi dalam ni. Satu debit, satu kredit. Balance. Okey.